Um, dalam tempoh separuh pertama 2024, kadar inflasi telah mencatatkan peningkatan pada kadar yang lebih perlahan iaitu sebanyak 1.8% berbanding kadar 2.5% bagi tempoh yang sama setahun sebelum itu. Dan itu telah kekal pada paras 2% dan ke bawah bagi tempoh 12 bulan berturut-turut sejak Julai 2023. Penyederhanaan inflasi ini dinilai berdasarkan peningkatan harga barangan sama ada dari sebulan ke sebulan ataupun dari setahun ke setahun uh, yang sudah tentu lebih perlahan dan lebih stabil um, ia bukan bermakna penurunan harga barang secara keseluruhan bila kita lihat kepada bakul-bakul Um, barang dan perkhidmatan ada yang memang menurun Tapi sebahagian besarnya kenaikan itu menyederhana sejak 12 bulan yang lepas Pun begitu kerajaan sedar um, bahawa uh, masalah kos sara hidup ini adalah masalah yang perlu ditangani dengan berkesan di Malaysia Dan ia juga merupakan masalah yang sama di seluruh dunia dan faktor-faktor uh, ini um, adalah disebabkan sebahagiannya peningkatan kos pengeluaran disebabkan oleh kenaikan kos operasi sebahagian besarnya juga ialah ketidaktentuan bekalan dan pasaran akibat is isu geopolitik pertamanya selepas dunia mengalami COVID kemudian bersambung pula dengan beberapa masalah geopolitik dan juga keadaan um, ekonomi dunia secara keseluruhan termasuk ketidaktentuan kadar mata wang dan lain-lain. Datuk yang dipertua, usaha-usaha um, kerajaan untuk membantu rakyat menangani kos sara hidup ini boleh dikelaskan kepada empat strategi utama. Pertama ialah untuk meningkatkan bekalan dan jaminan makanan untuk rakyat menerusi pelbagai program pertanian pada skala yang besar. Contohnya, Program pengukuhan keterjaminan makanan 2024 dengan kos banyak 400 juta bagi pelaksanaan aktiviti pemantapan rantaian makanan dan pengukuhan pasaran agro makanan Kerajaan juga telah mempercepatkan usaha untuk memodernkan industri uh, padi beras negara termasuklah dengan pelaburan uh, melebihi 3 bilion untuk menaik taraf sumber air bagi memastikan penyeluruhan air yang lebih baik terutamanya di kawasan Lembaga Kemajuan Pertanian Muda Kedah. Program penanaman padi lima musim dalam tempoh dua tahun juga dijangka akan berupaya meningkatkan purata hasil padi beras negara sebanyak 15%. Selain daripada itu, kerajaan juga menyediakan dana-dana khusus untuk mempercepatkan pemodenan industri tani negara termasuklah program pemerkasaan industri akuakultur kos banyak 30 juta dana teknologi dan automasi di rantaian nilai agromakanan kos 50 juta. Beberapa langkah untuk menstabilkan Uh, bekalan makanan ini ada menunjukkan hasil yang baik. Contohnya keputusan kerajaan untuk membenarkan import ayam um, telah berjaya mengekalkan harga uh, pada paras yang yang, yang berpatutan, walaupun um, harga ayam diapungkan. Ada juga program-program lain. Contohnya kerajaan membuka tanah-tanah kerajaan. Untuk pertanian moden pada skala nasional melalui program IPR intan dan fokusnya ialah kepada tanaman-tanaman kontan yang buat masa sekarang ini banyak diimport. Contohnya, um, sasaran melalui um, intan ialah untuk memastikan kita berjaya meningkatkan SSL ataupun tahap um, self sufficiency level dengan izin tuan yang di pertua. Uh, daripada 30% sekarang ke, kepada 50% dalam tempoh dua uh, tahun dari sekarang. Um, itu yang pertama iaitu menstabilkan uh, sumber bekalan makanan uh, melalui pasaran. Yang kedua ialah untuk kita memberi tumpuan kepada persoalan gaji. Kerana kos sara hidup ini melibatkan dua perspektif. Satu ialah kos, satu ialah pendapatan rakyat. Sebab itu beberapa pendekatan-pendekatan uh, besar telah bermula untuk kakitangan awam contohnya semakan gaji penjawat awam telah dimuktamadkan dan akan diumumkan dalam masa yang terdekat. Um, proses menyemak gaji minima contohnya berla berlaku seperti yang diperuntukkan di dalam undang-undang uh, di bawah Majlis Perundingan Gaji Negara dan uh, pada masa yang sesuai akan diangkat ke jemaah menteri um, dan uh, kementerian sumber manusia dan kementerian ekonomi juga contohnya telah pun memulakan projek rintis dasar gaji progresif untuk membolehkan gaji sektor swasta yang berada di paras permulaan dan paras yang 5000 ke bawah itu juga ada campur tangan daripada kerajaan untuk memastikan kenaikan gaji secara berkala dan tumpuan kerajaan kepada aktiviti-aktiviti yang uh, berteknologi tinggi yang disebut sebagai high growth high value juga dijangka akan memberikan pula gaji yang lebih baik melalui penghasilan kerja yang bermutu tinggi. Contohnya um, usaha kerajaan yang yang terkini untuk uh, menskalakan industri semikonduktor melalui uh, reka cipta Uh, Semikonduktor telah membuka peluang pekerjaan kepada graduan pada gaji permulaan RM6,500 Itu adalah strategi kedua Strategi ketiga sudah tentu untuk meningkatkan pemantauan dan penguatkuasaan Bagi memastikan harga yang berpatutan Dan mengelakkan aktiviti mengaut keuntungan secara berlebihan Dan ini dilaksanakan oleh Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Kausar Hidup dan kita telah melihat pelbagai ops dan juga operasi-operasi yang telah diambil yang sudah pun ada keberkesanannya, contohnya dalam mengekang penyeludupan diesel dan juga kesan inflasi selepas pengapungan harga diesel. Dan yang terakhir, Datuk Yang Di-Pertua, strategi keempat ialah memastikan bahawa bantuan-bantuan kepada kumpulan-kumpulan secara bersasar ini ditambah. Ini termasuklah meningkatkan jumlah peruntukan sumbangan tunai rahmah kepada 10 bilion bagi tahun 2024 dan juga bantuan-bantuan lain sama ada melalui SARA uh, untuk menoktahkan kemiskinan contohnya seluruh agensi kerajaan digerakkan dan uh, bayaran tambahan diberikan supaya keluarga-keluarga ini melepasi garis kemiskinan tegak dan juga dalam sebarang um, Dasar yang dilaksanakan oleh kerajaan, tumpuan diberikan untuk memastikan kumpulan sasaran berpendapatan rendah mendapat bantuan tunai tambahan. Contohnya melalui uh, bantuan tunai RM200 di bawah program budi madani selepas uh, pengapungan diesel dilakukan. Insya Allah dengan uh, strategi yang begini yang meliputi keseluruhan aspek-aspek yang uh, mempengaruhi kos sara hidup rakyat. Insya-Allah perkara ini akan dapat meringankan beban rakyat dalam tempoh beberapa tahun akan datang. Terima kasih Datuk Yang Dipertua.